Okey, sekarang kita dah pergi kepada fasa yang kedua, iaitu forming equation in the best fit lines. So sekarang ni best fit yang kita dapat adalah straight line, betul tak? So straight line. So y x. Okay, so kita akan dapat y sama dengan mx plus c. So ni adalah graf linear lah kan. Okay, y is equal to mx plus c. Yang ini adalah basic korang dah belajar. So y adalah y variable dan x adalah x variable lah kan. Yang ni semua korang dah tahulah. So y ni adalah semuanya yang berada di part cy. So dia adalah y variable lah. So x pula adalah semua perkara dalam part cx. Okay, semua nombor, semua value dalam part cx dia adalah variable x. Okay, so M adalah gradient kecerunan yang korang dah belajar sewaktu sebelum ni lah. Dan C adalah tambah C. C adalah y-intercept. Okay, y-intercept iaitu yang bertemu pada line yang bertemu pada part CY. Okay, so yang inilah basic untuk linear. Senang je topik ni sebenarnya. Okay. Alright, so contohlah saya akan bagi contoh selepas ini. Okay, contohnya saya ada satu graf. Okay, paksi x ni adalah 1 over x dan paksi y dia adalah y seperti biasa, dan y-intercept ni adalah 2. Okay, so kita tahu basic dia adalah y is equal to mx plus c. So untuk y nya adalah refer kepada semua angka ataupun value dalam y variable. So dia adalah y. M adalah gradient, nanti kita carilah seperti biasa. Okay, manakala X pula X ni pula adalah, okay, kita tengok semua value dalam paksi X tu adalah X. So kat situ value X adalah 1 over X. So X ni kita gantikan dengan 1 over X. Okay, plus, okay, C, y-intercept kita kat situ dah bagi tahu iaitu 2. Okay, C is 2. Y-intercept is equal to 2. Okay, so sekarang ni yang kita tak dapat lagi adalah gradient. So okay, tu dah settle lah yang tu. Okay, variable x dengan y dah settle. So sekarang nak cari M. M ni adalah gradient. Gradient ni korang tahu kan macam mana nak cari. Tapi selalunya kita ada masalah nak tentukan titik mana kita nak gunakan untuk mencari gradient. Bagi saya, paling senang kita ambil guna y-intercept. Okay, sebab prinsip untuk mencari gradient adalah mesti menggunakan point di atas straight line. Okay, point di atas straight line. Jangan guna point yang tidak kena pada straight line. Okay, so dalam ni kita tahu y1 minus y2 is divided by x1 minus x2. So basically yang ini sahajalah basic untuk linear. Okay, senang je. Okay, so now kita try pula soalan. Okay, guna task 1. Okay, so kita pergi pada soalan ni. So sekarang kita kena cari the equation of y in terms of x. Okay, so now kalau y is equal to mx plus c, so 1 over y is equal to m is gradient and x2 adalah semua value dalam paksi x. So x2 kita masukkan 1 over x. Okay, 1 over x. Okay, plus c is y-intercept lah. Alright, so c adalah y-intercept. Okay, so now sekarang ni kita boleh cari berdasarkan line ini ataupun gambar rajah ini adalah gradient. Sebab ada 2 point yang berada di atas line. Ingat berada di atas line baru boleh cari gradient. So kita bicara macam biasalah. So 20 minus 7, so divided by 19 minus 1. So kita akan dapat 13 over 18. Okay. Okay, so now kita substitutekan balik. Kita masukkan balik M ke dalam equation yang asal. So 1 over y is equal to 13 over 18 times 1 over x plus c.
Okay, so now sekarang kita dah dapatlah semua komponen kecuali C. Nak cari C kat situ, dalam ni kena carilah C dalam gambar rajah tak ada. So kita kena cari dengan substitutekan X dengan Y. Okay, the problem is X dalam ni adalah 1 over X. Okay, Y dalam ni adalah 1 over Y. So 1 over X kita refer kepada koordinat 1. So 1 ni sebenarnya adalah 1 over X. So kita masukkan 1 over 18. Okay, times 1 plus C lah. Alright. So 7 tu kita masuk ke dalam 1 over Y. So 7 is equal to 13 over 18 times 1 plus C. So kita macam biasalah, 7, so minus 13 over 18. So we will get C is equal to, okay, C sama dengan 113/18. 113 over 18. Okay. So now sekarang ni kita substitutekan balik C. We substitute C into the original equation. So dia akan jadi 1 over Y is equal to 1 over 18 times 1 over X plus 113 over 18. Okay, so now sekarang ni kita tengok balik soalan. Soalan sebenarnya dia tak nak 1 over Y, dia nak Y. Okay, so kita samakan dulu pembawah supaya kita senang. Kita nak tukarkan je 1 over 18X plus 113 over 18. So sekarang ni kita samakan pembawah dulu. So yang belah kanan tu hanya darabkan dengan X supaya dia bersama dengan orang sebelah. So dia akan jadi 1 over Y is equal to 13 plus 113X over 18X. Sebab dah sama pembawah, so kita boleh gabung lah. So now kita nak tukarkan balik express Y in terms of X. So kita just terbalikkan lah. So dia akan jadi 1 Y over 1. Okay, is equal to 18X over 13 plus 13X. Okay, so inilah jawapannya. Alright, senang je lah. Okay, so now kita pergi pada task yang kedua. Okay, untuk kita cari equation lah. Okay, untuk equation yang kedua ni kita buat self practice 6.3. The graph of line best fit on the right shows the values of 10 adalah T against X. Okay, so now kita nak cari express T in terms of X lah. So Y is equal to MX plus C. Okay, so saya rasa semua orang dah faham macam mana nak buat. So Y adalah T, M adalah gradient. So kita akan cari dulu lepas ni. So X kita tengok paksi X kita adalah X axis is X. So kita akan dapat, okay, so X tu adalah X plus C. Okay, so C ni tak dapat lagi. So lepas ni kita akan cari dua benda, gradient dengan C. Okay, so sekarang kita zoom dulu. Okay, dalam ni kita boleh baca daripada graf saja. Macam tadi tak boleh sebab tak ada tak tepat dia punya pembacaan. So di sini saya dapat baca iaitu 0.02. So C dia adalah 0.02. Okay, senang. So now next kita kena cari gradient. So nak cari gradient kita perlukan dua titik. So titik yang kita pilih tu, point yang kita pilih tu mesti berada di atas line. Kalau saya senang, saya ambil y-intercept yang kita dah jumpa tadi, iaitu koordinat dia 0, 0.02. Then another one is 0.6 dengan 1.2. Okay, alright. So kita masukkan dua-dua ni, 1.2 minus 0.02 divided by 0.6 minus 0. So kita akan dapat gradient dia adalah okay, kita gunakan calculator 1.967. Okay, ingat jangan tinggalkan macam tu je. Okay, masukkan balik
Okay, masukkan balik jalan kerja ni kat dalam. Semua value ni ke dalam yang asal. 59/3. So now the final answer is T is equal to 59/30 X plus 0.02 iaitu ataupun 2/100. Okay, dah dapat. Sampai sini je cukup. Alright, kita pergi kepada task yang ketiga. Okay, so now sekarang ni kita pergi kepada lagi ni lah, lagi best, lagi mendalam. So kita kena plot dulu graf. Okay, Y against X. Okay, so Y against X. So sekarang ni pause the video dulu, plot the graph. Okay, saya bagi masa 8 minit. Okay, pause dulu. Okay, so sekarang ni graf dah siap. Okay, graf dah siap. Okay, ni cara kita ambil the best fit line. So saya dapat macam ni. So gunakan pembaris yang transparent, part yang transparent untuk tengok balance. Okay, so kat sini balance sebab apa? Atas dengan bawah ada line, ada yang tak kena, point yang tak kena. So satu atas dan satu di bawah. Kalau dua di atas, satu di bawah pun boleh. So nak kita jawab soalan B. From the graph, find the y-intercept. Okay, so y-intercept C kita boleh baca daripada graph iaitu 2. Cukup lah. Okay, exactly 2. So gradient, kita ambil 2 point yang berada di atas line. Okay, so boleh ambil y-intercept, paling senang 0 dengan 2, ataupun nak ambil point lain pun boleh, tetapi dengan syarat mesti atas line lah. Dengan last kali saya ambil yang hujung tu 4 and 8. Okay, so 8 minus 2 divided by 4 minus 0. So kita akan dapat 6/4 ataupun gradient ni adalah 3/2. Okay, kita dividedkan dua tu lah, kita kecilkan lagi. So, okay, C pula. Okay, settle dah B. C, determine the equation of the best fit line. So, Y is equal to MX plus C. So, ingat equation basic of straight line is Y is equal to MX plus C. So, M kita dah ada, C pun dah ada, X dah ada, Y pun dah ada. So, Y adalah Y is equal to 3/2X plus C2. So, ingat apa semua Y adalah apa yang ada kat Y. X adalah semua benda yang ada kat dalam Y axis. Okay, itu sahaja. Thank you. Okay, boleh continue.